Assalamualaikum dan salam Malaysia Badani bersama saya Muhammad Dihia Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Selasa 17 September 2024. Sabah akan tetap mempertahankan kedaulatan negeri ini selama-lamanya. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, walaupun rakyat dan negeri ini pernah diuji dengan pelbagai ancaman dan situasi, namun semua itu tidak melemahkan semangat dan iltizam rakyat terus mempertahankan Sabah sebagai sebahagian daripada wilayah Persekutuan Malaysia. Datuk Haji berkata keputusan muktamad Mahkamah Agung di Belanda yang menolak rayuan difailkan oleh pihak asing baru-baru ini merupakan berita baik untuk Sabah dan rakyatnya. Datuk Haji Ji berucap sempena sambutan Hari Malaysia peringkat kebangsaan di Padang Merdeka Kota Kinabalu. Datuk Haji Ji turut berterima kasih kepada Perdana Menteri dan kerajaan persekutuan yang telah berusaha dalam mempertahankan hak-hak dan kedaulatan Sabah di mahkamah luar negara. Dalam pada itu, Datuk Haji Ji berkata, walaupun masih banyak perlu dilakukan untuk mengisi kemerdekaan dan mempertingkat hidup rakyat, Sabah sebenarnya telah menikmati pelbagai perubahan dan kemajuan. Tambahnya, penyediaan dan menambah baik kemudahan asas menjadi agenda terpenting saat ini dengan matlamat tiada kawasan yang tercicir dan tiada rakyat yang terpinggir, termasuklah pelaksanaan program yang berkaitan dengan pembasmian kemiskinan tegar. Sementara itu, sambutan Hari Malaysia di Padang Merdeka malam tadi diraihkan penuh meriah dan warna-warni dengan kehadiran lebih 30,000 pengunjung meskipun hujan pada awal acara sambutan. Majlis sambutan yang disempurnakan yang di Pertuan Negeri Tun Dr. Johar Dato' Mahirudin turut dihadiri Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim serta barisan pemimpin negeri dan persekutuan. turut berlangsung upacara menandatangani buku khas sambutan Hari Malaysia oleh Datuk Seri Anwar, Premier Sarawak Tan Seri Abang Johari Tun Openg dan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Ia disusuli dengan acara pemotongan kek sambutan Hari Malaysia 2024 serta upacara menerima jalur gemilang oleh Tun Johar. Pengunjung yang hadir turut dihiburkan dengan persembahan khas Malaysia Madani Jiwa Merdeka, persembahan hiburan dan kebudayaan selain pertunjukan bunga api. Mereka turut berkongsi harapan Hari Malaysia membawa kepada perpaduan dan kesatuan rakyat yang lebih erat sesuai tema sambutan Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Sebagai remaja, saya berbangga dapat menyertai uh, persembahan ini pada Hari Malaysia 2024. Uh, dia dapat menyemangatkan semangat patriotisme dalam diri saya. Terima kasih ker kepada kerajaan kerana telah memilih Sabah sebagai sambutan Hari Malaysia 2024. Saya sangat berbangga sebagai rakyat Malaysia. Uh, sambutan Hari Malaysia di Sabah ini sangat uh, meriah dan juga penonton-penonton uh, daripada sekitar warga Sabah dan juga ramai peserta-peserta uh, daripada semenanjung juga. Jadi saya harap uh, perpaduan yang kita ada pada pada kali ini uh, diteruskanlah. We're just happy to be here with you and uh, to take part really and see what's happening. So it's all very very interesting and we're having great fun. So thank you for thank you for inviting us to your Malaysia Day. Happy Malaysia Day. Kerajaan Persekutuan perlu memuktamadkan segala tuntutan hak-hak Sabah dalam perjanjian Malaysia 1963 MA63. Ini penting bagi memastikan segala tuntutan dapat dikembalikan sepenuhnya kepada Sabah demi kesejahteraan dan kemakmuran rakyatnya. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Ketingan menyatakan demikian pada sambutan Hari Malaysia di Perkarangan Batu Sumpah MA63 Muzium Warisan Sabah, Keningau. Kita beri ruang untuk kerjaan pusat memikirkan tentang penyelesaian mutamat dan ini perlu dimutamatkan sebab kita sudah menunggu 61 tahun untuk perkara ini diselesaikan. Mengenai kenaikan kadar pemberian has interim daripada 300 juta ringgit kepada 600 juta ringgit kepada Sabah, Datuk Dr Jeffrey yang juga ADUN Tambunan berkata, ia bukanlah jalan penyelesaian kepada tuntutan hak-hak Sabah dalam MA63. Sebaliknya Sabah perlu mendapat selayaknya 40% seperti yang termaktub dalam perjanjian tersebut. Pesta kalimaran antara produk pelancongan yang boleh meningkatkan sosioekonomi masyarakat murut. Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC, Datuk Saharudin Abu Sohat berkata, menerusi pesta itu, keunikan dan kepelbagaian budaya serta adat masyarakat murut dapat diketengahkan menerusi hasil kraftangan dan sebagainya. dalam masa sama memartabatkan lagi adat istiadat dan kebudayaan masyarakat murut untuk generasi akan datang. Pesta Kalimaran ini adalah salah satu produk pelancongan yang unik yang ada di negara kita sebab ia melibatkan persembahan kesenian dan kebudayaan setempat. Ianya tidak ada di tempat lain, saya dapatinya sangat unik. Dato' Sahavudin ditemui media selepas perasmian Pesta Kalimaran ke-18 2024 di daerah Kecil Kemabong. Selain mengetengahkan keunikan budaya, pesta ini menjadi wadah memupuk semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum. Dengan harapan saya pesta ini akan terus dianjur uh, di kampung-kampung seperti juga pesta adat menjuruskan kepada untuk mengingatkan uh, nenek moyang kita. Jadi itulah sebabnya bahawa berapa pentingnya uh, kelimaran ini untuk suku kaum Murut untuk memartabatkan uh, dia punya adat masing-masing. Terutama kepada eh, suku kaum Murti Mugun juga untuk melihat bagaimana kita mau lebih maju untuk kepada itu dituntun oleh semua masyarakat. Sekarang ini dapat kita perlihatkan kepada mereka. Misalnya segala baju-baju tradisi, makanan-makanan tradisi, dan sukan-sukan tradisi. Pelbagai pengisian diadakan sepanjang empat hari pesta ini termasuk pertandingan tarian suku kaum Murut dan lundayeh, butitin kalimaran, pertandingan gong dan peragaan pakaian tradisi. Kempen fotografi berupaya meningkatkan kesedaran dalam kalangan generasi muda memelihara sejarah khususnya berkaitan warisan, peninggalan dan keunikan sesebuah daerah. Menurut ahli jejak, jejak warisan, sadarkan Gary Solasito... Karya fotografi tidak hanya menjadi bukti sejarah tetapi juga menjadi wadah pembelajaran bagi generasi akan datang. Gary menyatakan demikian selepas program Hari Malaysia Photo Work di dataran Piazza Harbour Square Sandakan. Fokus kita dan objektif kita adalah untuk bagi kesedaran kepada rakyat Sandakan juga dan juga student ataupun pelawat-pelawat daripada dalam dan luar negara. Sebab Heritage Trail ini adalah antara satu sejarah yang kita ada di Sandakan selepas perang dunia kedua. Dalam pada itu Gary berkata pelbagai aktiviti perlu diadakan bagi menarik lebih ramai pelancong untuk datang ke Sandakan. Lebih 20 jurugambar menyertai program ini yang diadakan secara serentak di seluruh negara. Sukadeka mampu menjadi wadah merapatkan uhua dan memperkukuh semangat perpaduan penduduk setempat. Adun Tanjung Papat, Datuk Frankie Pun Min Fung berkata, perlibatan dalam acara itu juga dapat menyemai semangat dan kerjasama berpasukan. Datuk Frankie menyatakan demikian selepas merasmikan penutupan Karnival Sukaneka Kampung Simsim -Sim di Sandakan. Haraplah boleh diterima di seluruh Sabah juga. Ini satu saya harap boleh jadi satu contoh perpaduan uh, untuk orang Sabahan dan orang berdedok di Sabah. Karnival yang dimeriahkan dengan pelbagai acara sukan rakyat ini diharap diteruskan pada masa akan datang. Baik, sekian dahulu paparan berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Dari sungai hingga segera, Palestin pasti merdeka.